Seterusnya, Kerajaan Sarawak akan meneliti pembinaan infrastruktur dan sistem teknologi penyimpanan karbon di Norway sebagai persiapan ke arah ekonomi karbon di negeri itu. Premier Sarawak Tan Sri Abang Juaritong Openg berkata, setakat ini dua syarikat tempatan, Samling Group dan Petroleum Sarawak Berhad Petros, sudah mempunyai lesen kajian karbon untuk melaksanakan penyelidikan awal berkaitan tenaga hijau tersebut. Tegas Abang Johari, kedua-dua syarikat yang terlibat mempunyai fokus khusus untuk sektor penanaman karbon, melibatkan kawasan perhutanan dan juga luar pesisir. Syarikat yang mempunyai LPR, iaitu Samling, dan mereka sekarang ini sedang looking at the detail dengan rakannya dari Singapura. Okay, nombor duanya adalah Petros. Petros ialah carbon storage untuk di kawasan-kawasan bekas telaga minyak. Ya, sudah. Dan Petros dengan saya akan pergi ke Norway untuk melihat infrastruktur bagaimana kita menyimpankan karbon dan juga injection dia punya teknologi. Beliau berkata demikian selepas menghadiri Majlis Convocation Sarawak Skills dan College University ICAT sekali ke-25 di Borneo Convention Center Kuching pada Isnin. Dalam majlis tersebut, seramai 1,009 orang graduan telah diraikan, terdiri daripada 731 graduan daripada Institusi Pendidikan Sarawak Skills dan 278 graduan College University ICAT dan ICAT Mirit. Terdahulu semasa berucap, Abang Johari Tun Openg berkata, University College ICAT yang baru akan dibina bagi memperluaskan peranannya dalam industri tenaga boleh diperbaharui di Sarawak. Kerajaan Sarawak akan terus membantu University College ICAT. Pertama, kita akan membangunkan kampus yang baru, yang canggih dengan peralatan teknologi yang baru, dan kita harap para graduan akan terus menjadi mereka yang mahir dalam applied science. Yang kedua, Kerajaan Sarawak akan menambahkan bursary scholarship kepada anak-anak yang belajar di institusi pengajian tinggi yang dipunyai oleh Kerajaan Sarawak. Jelasnya, khusus kejuruteraan melibatkan penyelarasan teknologi hidrogen dan kenderaan elektrik atau EV antara yang akan ditawarkan di samping bidang kemahiran teknikal berdaya saing yang lain. Untuk rekod setakat ini, ICATS menawarkan 46 kursus dengan penambahan 5 kursus baru, antaranya Diploma Kejuruteraan Teknikal, Diploma Minyak dan Gas dan Diploma Kejuruteraan Informatik.